Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berbalik kepada ucapan perasmian oleh presiden tadi, saya dapat melihat bahawa ucapan yang disampaikan oleh Yang Amat Berhormat presiden parti adalah lahir daripada keikhlasan beliau untuk melihat bahtera yang dipandu oleh beliau dapat menuju kepada matlamat. Dan apa yang diutarakan, beliau menghendaki supaya semua ahli parti tidak kira di peringkat mana mempunyai semangat iaitu setia kepada pemimpin. Dalam bahtera kita tidak boleh mempunyai dua nakoda. Ia akan membawa kepada kehancuran matlamat bahtera tersebut. Jadi dengan sebab itu, kita perlukan kesepakatan. Kita perlukan semua ahli-ahli parti, tidak kira di peringkat mana, agar bersatu padu. Bukan sahaja semata-mata untuk kita memenangi pilihan raya, tetapi untuk matlamat perjuangan parti itu sendiri, iaitu agama, bangsa dan tanah air. Saya melihat suasana mutakhir ini, semua ahli-ahli parti telah menunjukkan kesetiaan mereka kepada pucuk pimpinan parti, dan kita nampak suasana perpecahan kita perbaiki. Dan kita mengharapkan supaya kebijaksanaan yang ada pada pucuk pimpinan parti dapat menangani kemelut ataupun isu ini dengan sempurna dan dalam masa yang sesingkat-singkatnya.